seramai 68,317 pengundi lagi layak mengundi pada pilihan raya kecil esok. Mereka adalah sebahagian daripada sejumlah 75,770 pengundi berdaftar dalam kawasan Parlimen Port Dickson. 7,191 pengundi yang tersenarai sebagai pengundi awal terdiri daripada anggota tentera pasangan dan anggota polis telah menunaikan tanggungjawab mereka pada 9 Oktober lalu. Manakala 226 orang merupakan pengundi pos. Pengerusi SPR Azhar Azizan Harun mengingatkan pengundi supaya keluar awal, sungguhpun waktu mengundi ditetapkan dari 8 pagi hingga 5.30 petang. Ini kerana cuaca yang tidak menentu dan kerap hujan. Beliau turut meminta pengundi menyemak terlebih dahulu pusat dan saluran mengundi serta nombor bilangan pemilih secara dalam talian atau menghubungi 03-8892-7018.